أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جنه عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وان تجمعهما بين الاختين الا ما قد سرق ان الله كان غفورا رحيما maksudnya dan janganlah kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang telah diperisterikan oleh bapa kamu kecuali apa yang telah berlaku pada masa yang lalu sesungguhnya perbuatan itu adalah suatu perkara yang keji dan dibenci oleh Allah <tuh> serta menjadi seburuk-buruk jalan yang dilalui dalam perkahwinan diharamkan kepada kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang berikut ibu-ibu kamu dan anak-anak kamu dan saudara-saudara kamu dan saudara-saudara bapa kamu dan saudara-saudara ibu kamu dan anak-anak saudara kamu yang lelaki dan anak-anak saudara kamu yang perempuan dan ibu-ibu kamu yang telah menyusukan kamu dan saudara-saudara susuan -saudara kamu dan ibu-ibu isteri kamu dan anak-anak tiri yang dalam pemeliharaan kamu dari isteri-isteri yang kamu telah campuri. Tetapi kalau kamu belum campuri mereka isteri kamu itu dan kamu telah pun menceraikan mereka maka tiadalah salah kamu berkahwin dengannya. Dan haram juga kamu berkahwin dengan bekas isteri anak-anak kamu sendiri yang berasal dari benih kamu. Dan diharamkan kamu menghimpunkan dua beradik Sekali atau untuk menjadi isteri-isteri kamu. Kecuali yang telah berlaku pada masa yang lalu. Sesungguhnya Allah adalah amat pengampun. Lagi amat mengasihani. Ayat-ayat yang kita baca ini. Menyatakan haramnya berkahwin dengan perempuan. Yang dikhususkan oleh Allah Ta'ala. Tak boleh berkahwin dengannya wala tankahu ma nakha abaukum min an-nisa illa ma qad salat innahu kana fahishatan wa maqta sabila dan jangan sekali-kali kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang pernah dikahwini oleh bapa-bapa kamu sebaik saja akad nikah dengan perempuan itu Ha? walaupun orang Melayu kata mak tiri haram berkahwin tak boleh haram selama-lamanya ini jelas malahkan apa yang berlaku di zaman jahiliah ini kerja orang jahiliah zaman dulu sesungguhnya itu adalah sangat keji sangat buruk di mereka oleh Allah jalan yang paling buruk diharamkan seseorang berkahwin dengan isteri bapa dia tak boleh kali. Walaupun orang Melayu kata mak tiri. Tak boleh. Kecuali zaman jahiliah. Ulama mengatakan. Ayat ini ada sebab. Nuzulnya. Bila seorang sahabat di kalangan Ansar. Berkahwin seorang perempuan. Kemudian dia mati. Lalu anak dia nak kahwin. Dengan mak tiri dia. Mak kata tak boleh aku nak tanya Nabi dulu Mau cik dia jumpa dengan Nabi Ya Rasulullah Anak cik saya nak kahwin dengan saya Dia orang baik Dia orang baik orang salih Kerana kaumnya Tetapi saya rasa dia ni macam anak saya juga Kata perempuan ini Lalu Allah menurunkan ayat ini Ayat yang diturunkan Mengharamkan seseorang itu berkahwin dengan bekah isteri ayah dia tak boleh sekali-kali diharamkan oleh Allah diharamkan lebih lagi seseorang itu berkahwin dengan isteri Nabi isteri Nabi kerana Nabi ini lebih pada ayah lagi dalam hubungan kita dengan Nabi hubungan sahabat dengan Nabi lebih daripada hubungan anak dengan ayah maka Allah mengharamkan berkahwin ummahatul mukminin radhiyallahu anhunna mereka ni lebih pada ibu kita tak boleh diharamkan wa azwajuhu ummahatukum isteri-isteri nabi adalah ibu-ibu pada kamu tegas dalam Quran tak boleh dengan sebab itu bila sebut isteri nabi disebut dengan ummul mukminin radhiyallahu anhu ibu kepada orang yang beriman diharamkan Allah Ta'ala mengajar akhlak yang mulia dalam hubungan kemanusiaan. Zaman jahiliah dia buat perkara ni. Jahiliah tak boleh kira. Orang majusi, orang kapil majusi dengan anak berkahwin juga. Itu jahiliah. Teruk menatang. Ha, tak boleh. Manusia ada penghormatan. Hurrimat alaikum ummahatukum. Diharamkan kamu berkahwin dengan ibu-ibu kamu. Ibu yang melahirkan kamu sendiri haram. Kamu kahwin dengannya. Wa banatukum dan anak-anak perempuan kamu haram. Wa akhwatukum dan adik-beradik kamu haram. Wa ammatukum dan ibu-ibu saudara sebelah ayah, adik-beradik ayah kamu. Wa khalatukum dan adik-beradik ibu kamu. Ha? Belah ayah belah mak, Mak saudara, pak saudara Haram, tak boleh sekali kali Tak boleh sekali Wa wa khalatukum Wa banatul akhi dan anak-anak saudara kamu Anak saudara kita sendiri Tak boleh, haram Wa banatul ukhti dan anak-anak saudara perempuan kita Tak boleh Diharamkan Wa umhatukum allati ardu'anakum Dan ibu-ibu yang menyusu kamu Bukan ibu kamu ibu susu kamu perempuan menyusu kamu wa akhwatukum min ar-radha'ah dan saudara-saudara susuan -saudara kamu tak boleh kahwin ini jadi perbahasan hangat kalangan ulama berapa sangat kalangan ulama susu berapa kali susu ada ulama mazhab mengatakan sekali susu saja haram ada ulama mengatakan tiga kali susu bau haram. Aduk lama mengatakan lima kali susu bau haram. Untuk ambil ihtiyat, ambil basi, pakai sekali susu lah. Sekali susu lah tur haram. Walaupun ada mazhab kata lima kali susu. Ha? Kerana menyusu ni satu penghormatan yang sangat besar. Maka pilih yang sekali susu, itu lebih baik sebaik saja sedut susu sekali susu maka haram berkahwin dengannya kemudian menyusu ni mestilah budak yang menyusu bukan orang tua menyusu ah ha, gitu dia apa ni orang tua gitu susu susu tak boleh dah ada ulama kata 2 tahun ada ulama kata dah apalah selajak 2 3 bulan kira lagi ada ulama mengatakan selagi kanak-kanak Bukan mesti dua tahun Lebih dua tahun ha? Selagi dia menyusu tak lepas susu Dia menyusu dengan perempuan Dia anggap susuan lah Tak boleh Dalam bab ni ada cerita Seorang badui Dia sebut orang kita atas saya. Seorang badui Rambut ubang dah Ubang dah rambut Orang badui tua Bini dia sakit bukak kopek Bukak kopek Bini dia sakit tangan dia pun isak Isak susu bini dia Tadang Terus berjumpa dengan Abu Musa al-Sha'ari radhiyallahu anhu Tanya Abu Musa al-Sha'ari ni sahabat Nabi Sahabat Nabi bukan seperangan Tapi sahabat dia banyak lagi perang lah Mengaji kurang-kurang kurang sikit Orang banyak mengaji Abdullah bin Mas'ud Tapi Abu Musa al-Sha'ari pun alim juga Alim bakhir alim bukan tak alim tapi ada lebih halim lagi. Ha? Dia pergi tanya orang Badui. Badui ni macam-macam cerita. Pelik-pelik semua dia ni orang Badui ni. Ha, dia tanya, Abu, saya ni salah hisap susu bini saya masuk nak tekok. Musa kata, sudah lah cerah dah muka bini mu. Tolak baik dah. Sudah dah. Abu Musa kata. Tak apalah aku nak tanya Abdullah bin Mas'ud. Lalu tanya Abdullah bin Mas'ud. Dia tanya boleh sama kata, "Hei, Abu Musa, rambut ubang dah nyusu lagi ke?" Ah. <laughs> ha, dah rambut ubang dah nyusu lagi ke? Orang tak pakai rodek dah. Abu Musa kata, "Aku tak mau tanya dah." <laughs> tak mau tanya dah, malu nak tanya soalan-soalan ini. Ha, jadi itu kisah yang menarik dia sebut dalam kita tafsir. Ha, jadi diharamkan berkahwin dengan adik-adik susu wa ummahatu nisaikum dan ibu-ibu mertua kamu tak boleh haram macam ibu kita walaupun bini kita mati dah dah bercerai dah wa rabaikum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna dan anak-anak tiri kamu anak-anak bagi -anak isteri kamu yang kamu bersetubuh dengan isteri kamu itu nah, ini ada sikit anak-anak tiri kamu yang kamu bersetubuh dengan isteri kamu diharamkan ha fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum dan jika kamu tidak bersetubuh dengan isteri kamu itu tidak menjadi salah pada kamu mati dah dan duduk lagi kawin dengan anak pula tak jadi salah ini ada sebut pengecualian wa halailu abnaikum dan isteri anak-anak kamu, menantu-menantu kamu diharamkan. Alladzina min aslabikum, anak-anak yang kamu lahirkan daripada sulbi kamu diharamkan, tak boleh. Wa an bainal ukhtayni illa ma qad salah. Dan diharamkan kamu kumpul dua beradik jadi isteri. Tak boleh, Tuhan kata. Kumpul dua beradik jadi balok Tuhan tak benar sekali sekali Ha, nak kahwin dua-dua adik-beradik. Tak boleh kecuali di zaman jahiliah. Inna kana kecuali mati seorang kawin orang lain pula. Itu lain cerita. Nak aku pun balik. Inna kana sesungguhnya Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Wallahu a'lam.